Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys. Semalam tak live, hari ni rasa rindu lah. Hai Idris Aman, selamat datang ke live kita. Ahmad Badruddin, Waalaikumsalam warahmatullahi. Morning. Adizam Saran, selamat datang ke live kita. Okay, hai. Rindu lah, semalam satu hari kita tak live. Okay, semalam saya cuti live. Alright. So rindu sangat-sangat. Semalam tak dapat nak live. Okay, kita cuti semalam. Hari ni kita live. Okay, tapi hari ni excited gila. Okay, unboxing apa? Ahmad Fuad Badrun. Kita nak unboxing mikrofon. Okay, mikrofon ni kita beli untuk, kita jual lah mikrofon ni. Kita beli untuk kegunaan kita lah. Alright, kita beli untuk kegunaan kita. Untuk apa? Okay guys, untuk apa? Alright, kita beli unboxing. Kita nak unboxing Saramonic ni. Okay, kita beli untuk supaya video-video kita lebih clear. Okay, aku terlepas laptop yang murah. Hari tu aku terlepas. Alamak, minta maaf bang. Memang itulah, tak apa, berkah rezeki abang. InsyaAllah kita ada lagi. InsyaAllah ada lagi. Kita akan bagi promo apa semua. Just stay tune, just follow je live kita. Tuan nak tanya, biasanya berapa harga screen panel laptop untuk panel HD dan Full HD? Biasanya kita akan charge depends lah. Kalau Full HD dah 500 lebih, 400 lebih untuk nak tukar screen Okay. Hai Razi Muhammad. Okay, yang terlepas laptop murah itu tak apa, laptop tu still ada lagi. Dan kita pun tak naikkan harga tinggi sangat. Kita letak dalam kita tambah lagi RM50 saja. Okay, kita nak naikkan tinggi-tinggi sangat. Okay tuan-tuan, kita naikkan RM50 je daripada harga biasa. Cumanya ada satu lagi laptop bajet jenama apa Avita. Hai Encik Hawa Hassan, ibu mertuaku, selamat datang ke live. Selamat datang, ahlan wa sahlan. Okay, jenama apa? Jenama Avita tuan. Jenama Avita, still ada lagi stok. Liz, Avita ada lagi kan? Avita ada kan? Ada lagi, Avita ada lagi. Jangan risau Avita ada lagi, jangan risau. Tapi naik harga RM50. Kita terpaksa naikkan. Sebab yelah, kita bukan wholesaler, kita adalah reseller. So anything yang supplier bagi kita yang supplier naikkan harga, okay, kita terpaksa juga naikkan harga. Dia dah naikkan harga lama dah, tapi kita hold dulu. Tapi kalau dia dah naikkan lagi, kita terpaksa juga naikkan. So InsyaAllah korang support kita. InsyaAllah Adnan Komputer, kita target kita nak jadi wholesaler next year. InsyaAllah target kita nak jadi wholesaler next year. So korang support kita. Avita tu daripada Hong Kong. Okay, tapi semua brand daripada China. Semua made in China. Okay, so next year kita plan untuk jadi wholesaler insyaAllah. Okay, so yang baru join jangan lupa like, love dan share. Alright, next year insyaAllah kita plan nak jadi wholesaler. Dan kita nak open, kita akan buat kelas. Siapa yang nak belajar macam mana nak buka kedai komputer, macam mana nak repair komputer, macam mana marketing kedai komputer, kita akan buka tahun depan insyaAllah. Bila semua reda, kita akan start buka. Okay, kita akan start buka kelas tu. Kita nak ajar macam mana nak buka kedai komputer, macam nak repair komputer, macam mana nak marketing komputer. Alright, kita akan ajar korang. Okay, dan bila kita dah banyak reseller, kita dah banyak team, okay, time tu baru kita akan start jadi wholesaler. Okay, okay. So time tu insyaAllah kita akan conquer the market lah insyaAllah. Okay, so apakah dia punya benefit bila kita sebagai orang Melayu conquer market? Okay, bila kita conquer market, okay, harga kita tu lebih firm. Okay, kita boleh control harga juga. Okay, so bila kita jadi reseller sahaja, kita terpaksa ikut harga yang supplier bagi. Alright, tapi once kita jadi supplier ataupun wholesaler, mudah untuk kita control harga tu. Dan lebih mudah untuk kita bagi peluang dekat reseller ni untuk buat duit juga, buat untung. Okay, kalau ikutkan sekarang kita punya keuntungan tak banyak daripada sebab apa? Supplier bagi kita dengan harga yang mahal, and then kita pula diletak harga market, harga yang murah. So kita dapat untung yang banyak. Macam mana kita nak survive?
Alright. So target kita jadi wholesaler. Kita nak ajar orang macam mana nak buka kedai komputer, and then kita pun nak bagi dia orang betul-betul untung sama-sama kita. Win-win. Alright. So Ahmad Fuad Badrun, berapa harga 1,400. Ada Avitas 4 kan? Avitas 1,400. Okay. Yang baru join, jangan lupa like, love dan share. Kita nak unboxing Saramonic ni, harga dia saya dah tulis harga dia. Harga dia adalah 900 lebih lah. Dia tengok seller dekat Shopee. So mic ni kita akan guna untuk live, kita akan buat video. Alright. Saya memang excited lah. Benda ni memang kita dah aim dah lama. Okay, kita tengok, kita tunggu keuangan kita stable, baru kita dapat beli Saramonic yang harga dia 900 lebih. Okay. Dan suara dia insyaAllah akan lebih jelas. Kalau macam bergema kan, kalau sekarang ni macam bergema, so insyaAllah akan lebih jelas. Alright. So jangan lupa juga, kita dah masuk bulan Zulhijjah. Okay. Kita dah masuk bulan Zulhijjah. Okay, jangan lupa berpuasa. Okay, jangan lupa banyakkan amal ibadat, banyak fadilat daripada 10 hari pertama ni. Alright, 10 hari pertama ni banyak gila fadilat. Okay, korang boleh tengok video-video dekat video-video ustaz ke alim ulama, banyak gila fadilat tentang bulan Zulhijjah ni. Okay, jangan lepaskan peluang ni. Ini adalah promotion daripada Allah SWT. Okay, macam kita buat promo, korang grab, korang pun kena grab promo Allah SWT yang lebih-lebih lagi, orang kata, bermanfaat dan lebih-lebih lagi keuntungannya. Begitulah. Okey, Nazirul Hafifi, Razi Muhammad, selamat datang live kita. Siapa ni? Hanan Salsabila. Jom kita unboxing. Okey, benda ni memang dah lama kita Adnan aim lah sebenarnya. Okey, dah lama Adnan aim, dan semoga benda ni pun sebenarnya kita beli ni tak lain tak bukan untuk follower kita juga. Okay, untuk yang follow kita, untuk yang join live kita. Al-Adib Abdul Muttalib, selamat datang ke live kita. Jangan lupa like, love dan share. Okay, supaya korang dapat sound yang lebih jelas, lebih clear. Alright, dapat ke dapat? Okay, macam sekarang kan bergema, betul tak? Siapa setuju sekarang ni sound kita tengah bergema? Komen setuju. Thank you yang like, love dan share. You guys sangat amazing. You suka bagi manfaat kepada orang. Thank you sangat-sangat. Okay, thank you sangat-sangat. Okay, so siapa yang rasa kita punya sound sekarang bergema, cuba komen kat bawah saya. Okay, komen kat bawah. Adakah kita punya sound sekarang bergema? Oh, clear clear pula. Tak bergema Okay, tapi tak apa. Yang ini sebenarnya dia lebih jelas. InsyaAllah lebih jelas. Okay, lebih jelas. Ni adalah Saramonic Saramonic 500 Pro B2. Okay, Saramonic 500B Pro P2. Alright. Okay, dia ni memang dia latest punya ni lah. Okay, thank you Al-Adib Abdul Muttalib. Thank you sebab you respond. Nur Hisham Wan Muhammad, selamat datang ke live kita. Jangan lupa like, love dan share. Dan juga siapa yang nak grab promo lockdown, terus saja pergi kat grup Telegram kita. Kat situ ada promo lockdown. Anda nak beli laptop, kita ada promo juga. Anda nak repair, ada promo juga. Anda nak upgrade, nak lajukan laptop lama anda yang slow tu 10 kali ganda daripada biasa pun boleh. Tanpa anda perlu beli laptop baru, anda boleh dapat laptop baru yang performance dia macam baru. Okay, yang laptop lama, yang performance, siapa nak laptop lama ni performance macam baru, grab, ambil peluang ni. Kita ada solution dia. Alright, go to our Telegram, join group Telegram kita. Ada promo dekat sana, you grab. Okay, kita tak nak bagi percuma semua benda. Okay, kita adalah business base. Kita bukannya orang kata NGO punya base. So apa yang kita mampu adalah kita bagi apa yang kita mampulah. Alright, kita tak boleh bagi lebih daripada tu. Okay, kita ada komitmen yang nak kena bayar every month. Kita tak ada dana daripada mana-mana. Okay, kita adalah kita dapat dana daripada kita punya business. Alright, so mana yang kita dapat bagi kepada anda tu, okay, moga-moga ia bermanfaat untuk anda. Alright, moga-moga ia bermanfaat dan anda pun dapat mudahkan urusan anda sedikit sebanyak. Alright, so wajar koyak-koyak kita punya kotak Dia bagi benda kotak-kotak yang dah koyak. Anda tengok, okay, agak-agak kan. Okay, so Blink 500 Pro B2 ni adalah mic wireless sebenarnya. Okay, dia mic wireless daripada brand Saramonic. Dan apa yang kita dapat kat sini adalah 2 mic ataupun transmitter tak silap. Okay, dan satu lagi receiver, 1 receiver. Transmitter 2 ni ialah mic akan transfer
Okay, sound kepada receiver. Receiver ni akan dikenakan kepada kamera, phone ataupun laptop ataupun desktop, apa-apa sajalah yang akan receive kita punya sound tu. Okay, dan sekarang ni kita mostly live guna ni lah kita punya phone. Okay, so sekarang case makin lama makin tinggi guys. Case makin lama makin tinggi. Dan itulah, okay, kita doa lah mudah-mudahan okay, Allah angkat wabak ni. Okay, sebenarnya itulah wabak pun makin teruk kan. Kita pun ramai juga business owner yang tak dapat nak run business dia, tak ada income langsung, terpaksa tak bayar pekerja. Okay, so you guys tak boleh nak salahkan diorang sebab diorang pun tak dapat income. Alright, diorang pun tak ada income. So macam mana diorang nak bagi income, macam mana nak bayar pekerja kan. Okay, dan pekerja pun tak dapat nak kerja. So it's a win-win lah sebenarnya. Alright, business owner tak bagi gaji, and then you pun tak perlu kerja sebenarnya. Sebab apa? Tak ada income. Macam mana? Takkan nak paksa dia bayar kan. Okay, takkan nak paksa business owner bayar tapi income tak ada, you pun tak boleh nak kerja. Alright, so tak apa, kita cari usaha lagi. Okay, usaha je, jalan ada insyaAllah. Okay, yang memberi rezeki tu tak pernah tidur guys. Yang memberi rezeki tu tak pernah tidur. Okay, tak akan mati. Okay, yang maha hidup. So kenapa kita risau? Okay, benda ni kita kena fikir dalam otak kita supaya kita sentiasa semangat dan kita lebih positif. Okay, dan kita boleh go. Alright, kita boleh go. Okay, so Saramonic sound. Alright, jom kita tengok apa ada dalam dia. Wow, oh macam ni punya. Oh my god, Saramonic. Sebab saya jealous bila tengok live orang yang sound dia very very clear and then jelas. Alright, so dia ada bagi, okay, ni adalah casing dia. Ni dia adalah, so dia bagi tu je lah dalam kotak ni. Okay, ada 2 kotak. Dalam satu kotak ada 2 kotak dan juga satu mungkin dia punya manual dia. Okay, nanti kita akan baca lah manual dia. Jadi kita nak tengok, kita nak unboxing sahaja. Right, so ni adalah dia punya, oh okay, ni adalah kabel-kabel yang dia bagi. Okay, okay, dia ada bagi kabel, mungkin ni kabel untuk charging kot. Okay, ada satu dia pakai USB micro, apa dia lah tak ingat lah. Ini kira micro C ke? Ni C punya micro C. Okay, ni micro C. Micro C ni lebih laju lah. Okay, transfer data pun lebih laju. Yang ini adalah adapter untuk receiver dia lah. Okay, kita akan kenakan dengan receiver. Dia ada bagi lavalier mic sebagai external lah. Okay, siapa yang okay, ada 2 external lavalier mic ni. Alright, ada lagi ni dia punya adapter tak silap ni. Yang ni untuk phone kot. Okay, maybe lah yang ni untuk phone, tak pastilah. Ke sama je kot, phone ke apa kan. Okay, anda dia ada bagi juga ni bulu ayam ni. Okay, dia bagi bulu ayam juga. Ni untuk lavalier mic ni lah. Macam mana lah. Okay, lavalier mic ni mungkin oh, yang ni boleh clip dekat kita punya mic ni. Alright, okay, so itu sahaja. Dalam dia pula ada apa? Okay, dia ada bagi casing and then ada casing. Okay, korang nampak ke tidak ni? Dah aku pula yang tak nampak. Okay, dia ada casing dan juga ada dia punya charging case juga. Okay, dia ada charging case dia. Wah. Alright, charging case. Dia ada 2, macam saya cakap, transmitter ada 2 dengan 1 receiver. Okay, so kita tahu macam mana sound dia. Korang kena join live kita lepas ni. Okay, korang boleh tengok sound dia macam mana. Alright. Wah, dia ada casing, dia ada charger dia juga. Wah, best lah ni. Okay, so ini je pendekar terjun laut sama datang ke live kita. Okay, ada charging dia. Charger dia guna type C Oh my god, is it? Okay,
Type C. Alright, this is the Saramonic Blink 500 Pro B2. Okay, harga dia 900 lebih. Okay, ini antara yang paling murah kita cari dekat Shopee. Biasa lah, kita kalau siapa berniaga kat Shopee, harga kita cek paling harga murah, dapat free, kita dapat free delivery. Okay, itu yang best ke Shopee. Dapat apa lagi? Cashback. So korang kena ambil semua tu. Okay, itu semua untuk benefit korang jugalah. Alright. Okay, itu saja daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Nanti join live kita lepas ni Kita akan gunakan mic ni. Alright. Assalamualaikum.